Hukum berkhatan bagi budak perempuan, adakah dituntut? Khatan bagi budak perempuan, khilaf. Sebahagian sarjana tidak bersetuju khatan untuk anak perempuan ini. Walaupun ada pendapat kata menyokong khatan. Tapi hadis-hadis dalam hal itu, sebab lain daripada hadis Ummu Atiyah, yang mana dia lakukan, bukan Nabi suruh, dia lakukan ya, nampak macam dibolehkan jika sekiranya tak berbahaya. Tetapi tidak ada satu suruhan yang jelas untuk budak perempuan. Tambahkan kalau sekiranya boleh memberikan kesan yang tak baik. Kalau tanya saya, kalau orang tak khatan budak perempuan okey ke tak? Saya kata okey. Tapi kalau budak lelaki kena khatan. Saya...